Saudara dan saudari, kembali lagi kita dalam Misteri 12-12. Hari ini saya dan juga rakan-rakan akan menunjukkan sedikit sebanyak batu-batu yang berada di sini. Baiklah, hari ini saya akan bawa kamu semua kepada ke Galeri Megalit di Pangkalan Kepas. Galeri Megalit merupakan tempat pengumpulan batu-batu megalit yang berada di sekitar Kuala Pilah. Badan yang bertanggungjawab iaitu Lembaga Muzium Negeri Sembilan telah memindahkan lokasi asal batu megalit ke Pangkalan Kepas supaya mereka dapat menjaga dan memelihara warisan sejarah ini. Kembali lagi dalam Misteri 12-12. Kalau kita boleh lihat, batu-batu yang dikatakan hidup dekat sini mempunyai bentuk yang sama. Seperti condong dan boleh kita katakan seperti sedang nak rukuk. Adakah ini bukti kedatangan Islam? Okey, kita dapat lihat di sini ada beberapa megalit yang menjadi simbol utama Pangkalan Kepas ini. Seandainya rakan-rakan perasan bentuk batu-batu di belakang kami menyerupai peralatan yang digunakan pada masa itu seperti sendok atau sudu dan keris. Baiklah, hari ini kita ada makam seorang ulama. Sekejap. Ulama yang dikatakan oleh Ikmal sebentar tadi ialah Syekh Ahmad Majnun. Makam beliau merupakan antara makam yang tertua terdapat di Malaysia. Beliau merupakan ulama yang terkenal dalam penyebaran agama Islam pada abad ke-15. Selain itu, beliau juga dikatakan hidup ketika pemerintahan Sultan Mansur Shah. Sumber lain pula mengatakan bahawa beliau telah dijatuhkan hukuman oleh Tun Perak yang menyebabkan beliau lari ke Negeri Sembilan dan meninggal dunia ketika dalam perjalanan. Di sini adalah bahagian kepala dia. Bahagian kepala sini. So bahagian, jadi bahagian kaki dia sebelah sana. Bahagian dia, jenazah dia menghadap ke, dihadapkan ke arah kanan, iaitu sama dengan arah kiblat. Okay, saudari-saudara sekalian, terdapat juga beberapa perkataan yang telah dipinjam daripada bahasa Arab, iaitu di sini boleh dapat dilihatlah. Sini juga. Macam mana tertubuh punya tempat megalitik ni, tebak ni, makam ni apa semua ni, asal-usul cerita asal dia? Cerita asal lebih kurang lah. Ini kira banyak angan-angan kita ni. Okey, ni kira ilmu warisan lah. Dia kira macam, dia ni penyebar, pendakwa. Asal Tuan Cik lah. Kita akan bergerak ke tempat yang berikut. Okay, tempat seterusnya saya dan kawan-kawan Nawati adalah di Pangkalan Kepas. Anak-anak. Berdasarkan bahan yang saya telah baca, dikatakan penduduk di sini dahulu kala membuat perjanjian dengan buaya. Jadi, kita akan cuba dapatkan penduduk di sini untuk menanyakan adakah itu benar ataupun tidak. Buaya tu sejauh mana kebenaran dia? Oh, itu kena tanya dengan orang-orang lama. Perjanjian dengan buaya tu. Oh, mana ada perjanjian dengan buaya-buaya? Jeti Pangkalan Kepas dikatakan tempat nenek moyang Cina mendarat. Lebih dari satu abad yang lalu, lokasi ini telah menarik pendatang dari wilayah Fujian Cina untuk bermukim di bandar itu. Mereka kemudiannya mengusahakan tanah dengan menanam padi dan getah untuk dijual kepada pedagang yang singgah di jeti itu.
Come on. All the way up.